Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, awak tengok masa dan waktu. Muka surat 126. Kira tempoh yang berikut. Nyatakan jawapan dalam hari dan jam. Kalau dia nak hari saja mudah. Kalau dia ada jam juga ni, payah sikit. Tapi ke mana-mana pun boleh buat, tapi lambat sikit lah. Jawapan dia tu panjang sikit. Tapi dia ada contoh hot jam tau. Hot jam tak ada contoh. Okey, tengok eh. Dia kata uji diri tu, cuba ini tu, nombor satu tu. Pukul 9.20. 9.20 pagi. AM tu maksudnya pagi lah. Pagi. Hari Sabtu. Hari Sabtu. Cikgu buat ini lalu. Boleh? Cikgu buat tuan ni. Hingga 11.20 pagi. Hari Ahad. Okey. Jadi nyatakan dalam hari dan jam. Dia nak hari Dan jam. Okey. 9.20 pagi hari Sabtu. Lepas tu awak kena kira gini. 9.20 pagi ni api dia dapat Ahad kan? Betul tak? Jadi 9.20 pagi hingga 9.20 pagi hari Ahad ia jadi 24 jam. Betul? Ha, 9.20 pagi hari Sabtu hingga 9.20 pagi hari Ahad. Hari Ahad dia sudah menjadi 24 jam. Ha, okey. Tapi sini pukul 9.20 slow hari Ahad. Jadi maksudnya 9.20 pagi tolak dengan pukul 9.20 slow. Ha. Pagi ni. Pagi Ahad pula ni. Sifa 9.20 maksudnya 2 jam ha. Ni awak bagi ni ha. Jam minit. Okey, jadi 2 jam tambah sini 2 jam. Jadi 26 jam. Ada ke 26 jam? Satu putaran 24 jam sahaja. Jadi tolak dengan 24 jadi 2 jam. Jadi satu hari 24 jam ni. 24 jam ni satu hari. Satu hari. Jadi jawapan dia ialah A. Duduk rapat tengok. Mari sini. Duduk jauh apa? Alah. Okey, cikgu tanya orang belakang lagi eh. Cikgu suruh ni mari buat. Pakat lagi. Kau belakang sekali kita tanya. Kau belakang sekali kita tanya. Orang belakang sekali kita tanya.
Aku kau dia bawa depan masuk. Masuk dalam itu. Jadi, tengok. Nombor satu. A, jawapannya ialah satu hari dua jam. Betul? Satu hari dua jam. Okey, kalau awak betul-betul awak bermain, tak boleh buat. Sebab soalan masa dan waktu ini memang mencabar sikit. Okey, lepas tu tengok B. Ini boleh pandai tak? Boleh. A, B. Jam 16.50. Ha. 16.50 ni apa ni maksudnya? Pukul apa? Yes, pukul 4.50 petang. Ini 16.50 maksudnya dalam sistem 24 jam. Ha, dalam sistem 24 jam dia tak ada titik, tapi kita tahu dulu pukul 16.50. Okey. Hari Isnin. Hari is Isnin. Lepas tu dia kata hingga jam 5.50. Jam 5.50. 5.50 hari Jumaat. Hari Jumaat. Okey. Yang pertama sekali, kalau awak nak mudah, awak ambil penipal awak. Awak buat dalam sistem 12 jam. 16.50 ini, awak nak tukar kepada sistem 12 jam, awak tolak 12. Tolak 2 berat. Jadi 4.50. Bermaksud pukul 4.50. 4.50 ini bermaksudnya 4.50 petang lah. 4.50 petang. 16 ni maksudnya petang. PM. Okey, 05.50 ini maksudnya pukul 5.50 pagi. Kalau kita tukar sistem 24 jam, 5.50 pagi. 5.50 AM. Maksudnya pagi. Maksudnya nak subuh. Nak subuh. Faham tak? Okey. Jadi kalau awak tengok sini, pukul 4.50, hari Isnin. Dia nak pukul 5.50, hari Jumaat. Jumaat. Kamu? Isnin. Awak kena kira begini lah. Kita buat yang betul 12 jam. 4.50. Isnin lah. Isnin. Isnin. 4.50. Selasa. 24 jam kan? 4.50. Hari Rabu. 4.50. Hari kami. 4.50. Hari Jumaat. Okey. Kita stop sebab pasal dia kata hari Jumaat. Faham tak? Faham. Okey, sini 24 jam. Lepas tu sini 24 jam. Sini 24 jam. Sini 24 jam. Okey, jadi berapa hari dah sini? Satu hari, dua hari, tiga hari, empat hari. Okey, sekarang ni pukul 4.50 petang, betul tak? Ni 4.50 petang kan? Lepas tu 4.50 petang hari Jumaat. Ah.
Sekarang ni kita nak buat 5.50 hari Jumaat. Pagi. Wah. Nak buat mana? Nak buat macam mana? Okey. 4.50 petang Isnin, 24 jam. 4.50 petang hari Selasa. Jadi 24 jam. Okey, siapa ke hari Rabu 24 jam, 2 hari. Siapa ke hari Khamis 24 jam. Ha. Hari Khamis, hari Jumaat 24 jam. Okey, jadi 4 hari. Tapi hari 4.50 petang. Awak kena ingat. Sekarang ni dia nak 5.50 pagi saja. Hari Jumaat tu dia nak 5.50 pagi saja. Tak lajuk sampai ke petang. Mana? Jadi awak punya dua cara. 4.50 petang tu 4.50 petang ni awak tolak 5.50 pagi, awak tolak dengan 4.50 petang. Boleh juga. Tapi secara ni, awak gini, sampai dekat kami ni, awak stop dulu. Sebab ia nak sampai masuk Jumaat kan? Jadi 4.50 petang. Lepas tu, hari ni kan? Kak? Kami, kena tulis. Kalau tak tulis, bahaya. Sampai 12 malam, dia sudah bertukar menjadi hari Jumaat. Hari Jumaat. Betul? Betul tak? Betul. Okey, jadi 4.50 hingga 12 malam hari Jumaat. Ya. Berapa jam dia ambil masa? Okey, kita kira. 12 jam. 12 pukul 12 tolak dengan 4.50. Sifar. Oh, ni tak boleh. Kosong tak boleh. Jadi awak pinjam jadi sebelah. Jadi sebelah potong sebelah. Yang ni jadi 10. Bukan awak. Bukan awak pinjam satu ni. Awak pinjam satu jam. Maksudnya 60 minit. 60 minit. Yes. Jadi sifar 6.51. Sebelah kalau 4 tu 7. Jadi 7 jam 10 minit. Masa yang diambil di sini ialah 7 jam 10 minit nak sampai pukul 12 malam. Lepas tu kita hari buat tu sampai pukul 5.50 pagi kan? 5.50 pagi. Jadi awak tambah 7 jam 10 minit tambah dengan 5 jam 50 minit. Jadi 10 tambah 50 jadi 60 minit. 60 minit. 7 tambah 5, 12 jam. Betul? 12 jam 60 minit. Ada tak 12 jam 60 minit? 60 minit ini boleh kita tukar menjadi 60 minit. 1 jam bersamaan dengan 60 minit. 1 minit bersamaan 60 saat. 60 saat. 24 jam bersamaan 1 hari. Okey, jadi 60 minit ini awak tambah sini 1 jam. Jadi maksudnya 13 jam. Jadi dia tidak sampai 4 hari lagi. Jadi maksudnya yang panggil ialah 3 hari. 13 jam. 3 hari 13 jam. Okey, beres. Boleh? Ha, 3 hari 13 jam. Kalau sebab dia tidak sampai lagi 24 jam. Kalau anda kata dia sampai pukul 4.50 petang, baru dia jadi 4 hari. Faham tak?
Sekarang ni dia sampai 5.50 pagi. Maksudnya nak subuh. Ha? Nak subuh. Waktu nak subuh. Dia dah sampai ke petang. Muslim. Ha? Muslim. Muslim bawa Muslim. Muslim bawa tak jarit. Mana tu buat jarit? Keluar buka sikit. Jarit tu. Keluar payah. Eh, nak apa dulu? Ha? Jarit kau? Dah ya, sebab tu cikgu tak mahu duduk dalam ni. Ha, sebab awak ada gitu lah. Tapi awak nak minta duduk dalam ni lah. Cikgu, dapat lain kali jadi yang masuk mama. Kesian kawan awak sakit pinggang apa. Okey, tengok nombor dua. Eh, ada boleh kandang eh? Jangan tempeng. Jadi sakit pinggang juga. Ini pun. Eh, awak pandai sangat eh. Pandai sangat. Eh, dah aku duduk kilometer tu. Apa dah? Paling suka sikit lah. Tapi awak ingat hari tak? Okey. Satu hari 24 jam. Satu jam bersamaan 60 minit. Awak ingat hari tak? Okay. Satu minit bersamaan dengan 60 saat. Ingat awak ni je. Awak muda lah. Buat ni. Okey. Nombor dua. Tengok nombor dua. Berapakah tempoh yang diikut dalam hari? 2 Januari 2018. Ha. Ni soalan hari juga kan? Lepas tu hingga 13 Januari. Dua jam. 2 Januari ya. Okey, siapa? Hingga 13 Januari ya. Hingga 13 Januari 2018. Ha, soalan ni ramai orang yang silap juga. Sebab apa? Dia buat gini, 13 Januari tolak 2 Januari. Jadi berapa? 11 Januari. Betul tak? 11 maksudnya sebelah hari. Betul tak? Ya. Soalan ni awak kena tambah satu sebenarnya. Ha, ni konsep dia boleh awak nak tolak tapi awak kena tambah satu. Jadi 12 hari. Ha, sebab apa? Tengok eh. Cuba tengok. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 10 hari dah. 12 13. 12 hari. Ha, jadi kalau awak tolak 3 tolak 2 11 hari. Tolak lah. Jadi dia konsep dia awak boleh tolak tapi awak kena tambah satu. Mana? Jadi 12 ha? Ni. Okey, nombor B. 14 Februari 2018. 2020. Loh. Hingga 6 April 2020. Ha.
masalah ni masalah berat ni. Sebab bila sebut Februari ni dia ada tahun lepas. Jadi kita nak tahu Februari tahun tu, tahun 20 tu, tahun lepas ke dok? Berapa hari? Ha, waktu penting. Okey. Ni 14 Februari. Eh. Ha? Candah. Candah. Okey, 14 Februari ni 20. Okey, 14 Februari 2020. Dia 2020 ini, Februari ini kalender ni ialah 29 hari. 29 hari. Jadi 14 hingga 29 Februari. Ia jadi 15 hari tu. 14, 29 atau 14? 14, 29 atau 14 apa? 15, aku satu menjadi 16 hari lah. Okey, 16 hari, 1 Mac, ada berapa hari? Siapa apa? 31 hari tu. 1 April. Ha, April berapa? April berapa hari? 29. Ha? 28. Okey. 1 April ini adalah 30 hari. April. 3 habis bulan April. Tapi sekarang ni dia nak sampai nak April je. Ha, tu bahaya salah eh. Nak sampai nak April je. Jadi aku tak April ni 6 hari. Okey. Ginilah. Kalau tu cikgu nak perlu ambil masa, cikgu Maria masa. Dah nampak orang besar tu? Ha, dah kalau tu, tengok dulu. Okey. Tadi cikgu nak habis, awak kata awak suruh cikgu minta masa cikgu Maria. Jadi cikgu dah minta. Kerana awak betul-betul, awak kalau awak nak belajar, awak tengoklah. Okey. Jadi, dia nak berapa? Dia nak benda dia. Cikgu tak ingat. Berapakah tempoh berikut dalam hari? Okey. Jadi, 16. Capur 31. Capur 6 hari. 7. 13. 53 hari. Lima puluh tiga hari. Jadi jawapannya ialah B, 53 hari. Okey, tengok C pula. Awak kena tahu lah eh, macam mana nak kira tahun lepak, tahun apa tu. Ha? Ada dalam YouTube. Macam mana kita nak tahu tahun lepak, tahun dah lepak. Okey, C. 9 Oktober. Ha, tengok ni. 9 Oktober 1910 lah cikgu buat eh. Senastik 2019. Lepas tu 5 Februari. 2020. Loh, 5 Oktober 2020. No. Nak suruh kau buat belakang. Buat depan, buat belakang. Cikgu nampak dah macam aku nak suruh kan. Nampak kan. Sudah gegang kau pun. Kita nak jual cakap. Tapi bila tanya,
Cikgu, cikgu ambil lah masa cikgu maunya sejam lagi, setengah jam lagi nak belajar. Haa. Tapi bila cikgu dah minta dengan cikgu mayang ke awak, jadi cakap dulu tu. Tadi sungguh sangat nak belajar. Cikgu minta okay. Masa tu sehingga. Haa? Dah. Dah. Okey. Bilan hari raya 10, 2019. Lah. Astagfirullahaladzim. Okey. Bulan 10 ada berapa hari? Ha. 2000. Ha? 31 hari. Awak kalau dok tahu, awak silap sikit je. Dia akan jadi salah dalam jawab kau. Dia betul. Sebab tu awak kena tahu. Tahun lepas tu ada dalam negeri. Awak tengok. Ataupun cikgu akan ambil masa lah sari untuk belajar macam mana cara dia tu. Oh. Sebab. Okey. Bulan 10 ni ada 31 hari yang awak katakan. 31 hari. Jadi 31 tolak 9. 11, 11 tolak 9 tu? 2. Jadi 22 hari. Ni. 9 hingga 31 bulan 10. Jadi 22 hari, cikgu kata tadi tambah 1. Tambah 1 kalau nak buat gini. Jadi 23 hari. 23 hari. Lepas tu bulan 11 1 hingga 1 hingga 31 kot. Bulan 11 ke berapa hari? 30 hari lah. Okey, 30 hari. Jadi maksudnya ada 30 hari. Karina. Buat depan. Boleh? Haa, tengok kuku bagus. Okey, okay, tak apa. Tak apa, kita pergi keluar sekali. Tak apa, kali yang kedua tak apa. Okey, lepas tu 31 hari. Ni, bulan 12, 31 hari, betul? Betul, jadi berapa? 31 hari. 31 hari. Okey, tengok Januari pula. Januari ada berapa? 31 hari. Angin 2019 berapa ya? 2019? Dah. Dah. Okey, ambil hok 1. Ambil 1. 2000. 20. Do. Berapa hari? 31 ha? Lepas tu? Ia siapa berapa? Siapa ni main bulan tu? Okey, lepas tu? 1. Hingga 5 bulan 2 20 ha, jadi maksudnya 5 hari. Ha, tambah kan? Tambah berapa? 23 30 31 3 1 5 1 5 1 5 1 kena depo kita nampak tak? Nampak. Tak sampai lagu. Tak sampai. Sampai pelik tu. Dah. Oh, kita tambah ah. 10 tu. 3 4 5 10. 1 3 6 9 12. Nah, 120 hari. Maksudnya 9 hari 10 2019 hingga 5 hari 2020 120 hari. Okey. Bagai? Bagai. Agak bagai lah, jangan gempeh pula. Okey. Jadi itu saja pelajaran kita pada hari ini.
cikgu nak awak buat sekarang. Awak sekarang.